Sediba beli ni kedai haram jadah ni sebab aku lapar je. Aku belilah, aku beli apa. So si staff pukimak yang seko ni gemuk, babi pun kecil sikit. So gemuk, siap kot lah nak say hello ke, thank you for coming ke, tak ada ya. So staff pukimak yang gemuk ni tiba-tiba Diba bagi RM50 eh, dia boleh masuk dalam. So staff tu keluar kata apa, staff tu cakap, A'alah buto. Kau tak payah nak A'alah pamang kau sial. Poi, aku babikan kau, aku viralkan. Kau tak payah nak A'alah lah. A'alah buto.